Halo semua, selamat datang ke channel CCam Malaysia. Saya host anda hari ini, Cheng Ho. Hari ini kita akan lihat hang on back filter kita yang terkenal ni, CCam Tidal. Okay, CCam Tidal kita ada 4 model, 35, 55, 75 dan yang paling besar 110. Dalam keempat model ni, kesemuanya ada features dan fungsi yang sama kecuali model yang paling kecil 35 adanya sikit beza daripada fungsinya. Jom kita lihat apa special dengan Tidal kita ni. Kat sini saya ada dua model, 35 dan 55. Akan tapi yang 75 dengan 110 tu mempunyai features yang sama dengan 55 ni. So, yang bezanya cuma adalah size filter dan kuasa pumpnya sahaja. Informasi kuasa tu anda boleh lihat dalam website kita ataupun dalam chart yang akan dalam skrin saya ni. Okey, CCam Tidal kita ni didesain supaya ia nampak simple, fungsinya senang diguna. Bila anda ambil filter ni, anda dah tahu bagaimana gunanya. Akan tapi kita nak ia ada banyak fungsi juga. Fungsi yang penting untuk anda dan ada kuasa filtration yang kuat supaya boleh memberi air yang paling optimum kepada aquarium anda. Okey, selain daripada sponge yang akan datang dengan kesemua CCam filter kita ni, ia juga datang dengan satu bag CCam Matrix dalam netting. Termasuk dengan model yang paling kecil tu. CCam Matrix kita ni sangat kuat dan boleh menampung banyak bakteria. So, walaupun dalam ruang yang kecil, tempat yang kecil, ia boleh menampung banyak nitrification bacteria untuk menapis amonia yang konsentrasinya tinggi. Okey, sentuh pasal filter ni, CCam Tidal kita, filternya didesain tidak mengguna filter cartridge. Filter cartridge sangat limited dengan fungsinya, flexibility-nya. Anda perlu mengguna cartridge yang tertentu untuk filter anda dan anda tidak boleh menampung banyak filter media. Biasanya cartridge system sangat limited. Oleh itu kita design yang CCam filter ni pakai basket jam ni. So air itu akan masuk ke bawah dan naik ke atas, lepas tu overflow balik dalam aquarium anda. Desainnya lebih kurang sama dengan canister filter di mana air datang bawah dan naik. Basket ni boleh menampung pelbagai jenis filter media dan anda tidak perlu membeli filter cartridge lagi. Yang ni anda boleh letak apa-apa pun. Biasa kita recommend kat bawah anda guna sponge yang disediakan. Lepas tu, in between tu, anda ada option untuk isikannya dengan chemical filtration. Anda boleh letak contohnya CCam Matrix Carbon, CCam Sea-Gel, Force Bond, Purigen dan pelbagainya. Lepas tu atas sekali kita recommend anda letak bahan media CCam Matrix yang datang dengan filter Tidal ni lah. So sebab kita recommend Matrix ke atas dan chemical filtration kat tengah-tengah disebabkan flow rate kita ni sangat kuat. Chemical filtration yang ringan tu mungkin akan ditolak oleh air itu balik masuk dalam aquarium tu. So lebih baik kita letak kat bawah matrix yang lebih berat. Tidal ni juga ada indikator kat atasnya. Kat cap ni akan tunjuk kalau filter media anda dah terlalu jam, tidak mungkin anda terlupa nak maintain dia, air akan mula penuh dan butang biru ni, indikator biru ni akan terapung dan menunjukkan anda perlu cuci filter media anda. Tersentuh dengan cuci filter media, cover kita ni juga didesain supaya anda senang cuci filter dan takkan menyebabkan air jatuh dalam rumah anda. So, macam mana ia berfungsi? Bila anda cuci servis
filter minyak anda guna buka cover ni, tutup power pump tu, anda terbalikkan cover ni, ia menjadi pinggan yang boleh tapung filter basket tu. So filter basket ni dalam model 55, 75 dengan 110 ada fungsi lock function ini untuk elakkan basket tu ditolak naik. Ini disebabkan model ni lebih besar dan kuasa pump tu agak besar. Ada kemungkinan kecil yang ia boleh menolak filter basket tu naik atas. Tapi dalam model yang paling kecil 35, ia tidak perlu fungsi itulah. Anda boleh tarik naik basket ni je. Okey, lepas anda remove basket ni dari hang on filter tu, anda boleh ambil cover ni, letak kat bawahnya, dan kat bawah ni ada lubang-lubang ni untuk air masuk kan. Cover tu juga ada 2 slot yang kat sini. 2 slot ni anda boleh letak dan ia akan hold basket anda. Lepas tu anda boleh, sebab bila anda ambil kan, ada sikit air dalam filter media tu akan jatuh keluar. So elakkan daripada ni jatuh ke ruang tamu ataupun office anda. Yang ni boleh nampung sikit air yang ada dalam filter media tu lah. Lepas tu anda boleh ambil pergi cuci. Sentuh lagi pasal maintenance ni, kebanyakan hang on filter pumpnya pumpnya susah nak servis sikit. Anda perlu ambil keluar dan ada seal ring, mungkin seal ring tu akan leak, akan jatuh air dalam aquarium anda. Tapi Tidal tidak macam tu. Tidal pumpnya ada dalam aquarium. Ni aquarium dah. Yang ni kat luar aquarium, basket tu, dan sini dalam aquarium. So pumpnya ada dalam aquarium. So ia tidak akan leaking. Ia tidak ada O-ring. Untuk remove-nya ini 35. Anda cuma perlu tarik dia keluar daripada holder dia kat sini je. Bila dah tarik keluar, anda boleh senang buka hook-nya dan access impellernya untuk cuci. Impeller kita ni juga special. Ia adalah self-cleaning. Artinya masa dia berjalan, ia boleh cuci impeller dia sendiri sikit. So anda tidak perlu servisnya begitu kerap. Dalam model lebih besar, pump kita tersorot dalam bucket ni. Untuk access pump anda lain sikit dengan model paling kecil tu yang 35 lah. Kat tepi ni, dia ada satu slot sikit. So ni klipnya untuk hold basket yang cover pump kita tu. So anda cuma pegang dan tekan dua belah kiri kanan atas sini, dan anda boleh tarik basket tu keluar. Lepas tu pumpnya boleh access dari sini. So sama dengan yang kecil tu, ia tidak ada O-ring ke apa, dia cuma slot on je. Dia macam ni, anda tolak dia, so boleh buka. Lepas tu cuci impeller pun sama dengan yang model kecil tu, agak senang. Lepas anda cuci, ke semua model ada slot untuk wire tu jalan dan naik balik dalam aquarium anda supaya ia nampak lebih kemas. So lepas anda cuci, pastikan wire tu jalan balik dan tidak kemek bila anda pasang balik covernya. Pump yang digunakan dalam SeaChem Tidal kita ni bukan sahaja kuat tapi berkualiti tinggi. Pump ni dibuat dalam Itali oleh company yang sangat famous dengan membuat aquarium pump, SeaChem. So kualitinya memang tinggi dan ada spare part juga. Kuasa kitanya juga sangat kuat. Model yang paling kecil 35 ni, flow rate pumpnya adalah 500 liter per hour. Manakala yang paling besar 110 tu adalah 2000 liter per hour. Flow rate kita ni adalah antara yang paling kuat dalam market ni. Ia lebih kuat daripada canister filter juga. So turnovernya sangat laju. Jadi walaupun hang on filter compartment kecil, tapi sebab turnover rate-nya laju, ia juga membolehkannya menapis lebih kurang se-efficient dengan canister filter yang besar.
Bukan sahaja pump ni berkuasa tinggi, tapi ia juga guna voltage yang rendah. Model yang paling kecil tu hanya menggunakan 6 watt, manakala Tidal 110 yang paling besar tu hanya mengguna 12 watt sahaja. Tapi anda mungkin risau yang flow rate kita ni terlalu besar. Tidak perlu risau sebab kesemua Tidal ni kita design mempunyai flow rate adjustment yang sangat precise. Anda boleh mengawal flow rate-nya sekurang 20% original full power-nya. Ia juga in between tu sangat precise. Kalau anda nak 50% power-nya apa-apa pun boleh. Tidak seperti kesemua hang-on filter dalam market ni yang kawalan flow rate-nya tidak begitu ketara dan dia boleh dilambatkan slow flow rate-nya sikit sahaja. Seacam Tidal kita ni kawalan flow rate-nya sangat luas. Seacam Tidal juga datang dengan surface skimmer yang built-in kat sini. So ini didesign built-in kat sini supaya ia nampak kemas dan tidak seperti kebanyakan hang-on filter dalam market tu di mana ia attach kat luar tu dan sangat senang tercabut dan susah kawal untuk mengelak pump tu sedup udara masuk. Yang ni built-in design memang guna macam ni. Atasnya ada surface skimmer. Dan bawah tu ada juga intake kat sini di mana anda boleh attach pipe yang disediakan. Tapi pipe ni tiada dalam model 35 yang paling kecil tu. Ini disebabkan 35 ni didesain untuk filter aquarium nano. Aquarium nano tidak mempunyai ketinggian aquarium yang tinggi. So bila anda gantung 30 ni kat aquarium tu, bawahnya dah lebih kurang sentuh tapak tu lah. So cara ia sedut air lain sikit dengan model lain di mana ia ada surface skimmer ni ke atas dan juga ada kat bawah kat tepi ni. Dan untuk mengawal kuasanya 35 yang anda boleh adjust flow rate-nya dari atas ni. Anda boleh pusing untuk control flow rate-nya. Tapi dalam model lain anda ada dua cara untuk mengawal flow rate-nya. Kat atas sini anda boleh mengawal berapa air yang masuk dari atas surface skimmer-nya. Kat bawah pula ada satu controller ni, anda boleh mengawal berapa air masuk dari bawah. Anda boleh sebenarnya tutup ke semua intake dari bawah ataupun tutup ke semua intake dari atas. Anda guna salah satu intake je pun boleh. Optionnya sangat luas. Apa lagi fungsi ekstra dalam Seacam Tidal ni? Ada lagi. Seacam Tidal juga datang dengan clip yang digunakan untuk pasang kat tepi ni. Anda boleh buka pump punya cover ni dan slot dia masuk kat tepi tu. Lepas tu lock balik cover ni dan sini digunakan untuk pegang heater. Ini membolehkan air tu bila dia flow sedut masuk dalam filter ni, dia pass through heater tu. So lebih efektif control suhu air anda. Akan tapi fungsi ini tiada dalam model yang paling kecil 35 itulah. Seperti kebanyakan hang-on filter, ia perlu ada benda yang boleh adjust angle filter ni bila attach dalam aquarium. Dalam Tidal kita ada skru ni yang di mana kepalanya ada getah. So ia lebih kuat untuk pegang Tidal yang besar kita ni. So ia cuma perlu dipasang kat bawah tempat sini sahaja. Tapi kat model 35 yang lebih normal size, dia tidak guna screw rubber tu, tapi cuma guna angle control ni. Dan kesemua model Tidal kat atas hang-on sini, hang-on part sini,
anda boleh lihat sini ada macam step by step gigi macam tu. So ini membolehkannya lebih senang untuk menegakkan filter anda ke atas akuarium. Tidal kita ni datang dengan 5 tahun warranty. Memang kuat hang-on filter ni, dan anda boleh lihat tidak seperti kebanyakan hang-on filter lain yang guna plastik yang clear, yang senang pecah tu. Ni guna fleksibel sikit punya plastik yang tidak senang pecah. Jadi itu je untuk hari ni. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya kat komen kat bawah video ni, ataupun boleh PM kita kat Facebook ataupun Instagram. Anda juga boleh pergi ke laman web kita, link ada kat bawah, www.ccam.my. Anda boleh beli Tidal kat sana, dan anda juga boleh mencari authorized dealer yang berdekatan dengan anda. Ingat like dengan subscribe. Sehingga kita berjumpa lagi. Harap anda sihat-sihat selalu. I love you ya. Bye.